Andai kita melihat seseorang itu datang kepada kita, jangan sekadar kita melihat orang tersebut, bahkan kita tengok di sebalik orang tersebut ialah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jika ada seorang muslim yang berkenan memberimu suatu hadiah. Uh, apa? Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Ali Zainal Abidin, Abidin ni adalah keturunan Rasulullah. Bukan Ali Zainal Abidin ni, Bukan yang zaman kita ni dok ni, bukan zaman kita. Zaman-zaman ha? dulu. Dia digelar As-Sajjad. Digelar As-Sajjad ni sebabnya dia orang yang banyak sujud. Maknanya banyak solat. Ha? Banyak bersolat. Um, satu hari, satu malam, Sibu Raka'at. Semayang sunat. Sibu Raka'at. Uh, kalau kita tertanya macam mana dia boleh semayang sibu raka'at kita nak buat sepuluh raka'at pun payah dah kalau nak tahu jawapan dia kita kena lazimi semayang witih sebelah raka'at satu hari satu apa satu setiap, satu setiap, setiap malam baru kita diberi faham ha, uh, tu petua ulama bagi andai kau nak faham kalam ulama bagaimana mereka boleh semayang beratus-ratus raka'at beribu-ribu uh, raka'at satu, satu hari satu malam Maka petua ulama semayang witi tiap-tiap malam sebelah rakaat. Nanti kau akan diberi faham bagaimana dia ada masa untuk semayang gitu. Kita. Oh, kita nak tiga upaya. Ha, uh, si baik Ramadan dia ada. Tu pun culah uh, Ha, habis terawih juga. Hmm, aku witi di rumah lah nanti. Uh, bila dah witi di rumah, tak jawab dia dok lah tu Jawab dia. Uh, tunggu sahur lah. Hmm, sahur dok juga. Kenyang. Uh, makan sahur bang makan sahur awal, awal dah tapi tak fikir dah nak yang mula apa nak, nak tutup dengan witir. Uh, kalau nak faham maksud dia semayan dulu sebelah kali sebelah rakaat tiap-tiap malam tiap-tiap malam tiap-tiap malam tiap-tiap malam InsyaAllah kita akan diberi faham. Macam mana dia ada masa untuk semayan 100 rakaat? Masa dia supur dengan kita eh, 24 jam juga. Daripada dulu lagi uh, hukum dunia dah gitu siang dan malam 24 jam dia. Baik. Ali Zainal Abidin As-Sajjad Pernah satu hari dia keluar daripada rumah meluru ke Baitillahil Haram. Menuju ke mas, apa ke Mekah. Ke Baitillah lah ke apa ke, ke rumah ke Masjidil Haram. Nak beribadat situ. Selesai daripada buat umrah, keluar daripada masjid ada seorang lelaki tunggu dia. Mu kan nama Zainal Abidin. Dia kata ya dia. Bukan Zainal Abidin, mu kata ni Syainul Abidin. Syainul Abidin ni maknanya kata-kata keji ya. Ha? Daripada Zain dan Abidin Zain ni maknanya penghias kepada agama Engkau ni hiasan agama Maknanya engkau ni kecantikan agama ha? Dia tukar daripada Zain jadi Syain Kata-kata ha? keji kepada apa Zain dan Abidin Lepas tu keluarlah perkataan-perkataan keji Anta kazib, anta fajir, anta asi, anta mudnik dan sebagainya lah keluar Segala perkataan-perkataan yang tak baik tu berangkai keluar daripada mulut dia Orang yang ada orang yang kenal Ali Zain dan Abidin ni Ha? nak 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 cuba tahan laki tadi dia kata da'u oh, biarkan dia selesai dulu apa yang dia nak cakap. Ha biarkan dia selesai dulu apa yang dia nak tohmah apa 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 yang dia nak sebutkan. Ha tu kita kalau dengar begitu dapat desing telinga. Ha marah sangat kita. Dia ni aku aku sumpoh tujuh keturunan kita. Ha kalau boleh kita ha? aku sumpoh mu tujuh keturunan. Ha padahal tak tahu mana supoh kita tahu. Ha? balik supa tu pada kita balik hmm baru tahu tujuh keturunan kita hmm. tinggalkan dia biarkan dia biarkan dia selesaikan apa yang dia nak cakap tu lepas dia selesai tu habis dah mau nak cakap okey habis apa yang musibuk sebut tadi segala yang musibuk, sebut yang jahat-jahat belaka mau sebut tu semua tu ada padaku dia kata ha, Saya cantik kata dia duduk dalam keadaan berfikir benda daripada mana ni mari daripada mana mari ni bertutur di lisan orang ni ni melalui orang ni ni Salah kau kalau kita terima. Jatuh kau kedudukan kita. Tak jatuh, jatuh jatuh apa salahnya? Atulah masalah kita tanya. Salah kau kita terima orang kata, "Eh, hey, mu ni tak boleh ngajar lagi kalau kau dah ni dah." Salah kau kita terima. Tak salah. Kalau kalau tak salah, kenapa kita tak boleh terima? Awak ngaji setara mana? Ha, sudah jawab lalu kita. Ha? Awak yang kata saya jahil tahu, ngaji setara mana? Jauh mana awak ngaji? Ha, berapa ramah tu kau awak jawab lalu kita. Sebab apa? Sebab tak boleh terima tu. Apa salahnya kalau kita terima? Jatuh ilmu kita. Jadi tak ada lalu ilmu kita kosong. Sebab apa? Terima orang tu caci. Orang, orang kata kita jahit. Mana ada begitu tuan-tuan? Ha, uh, sebab Ali Zainal Abidin. Bila orang tu nak suruh dia berhenti daripada mencaci. Biarkan. Selesai. Selepas tu dia pun jawab. Dia kata apa yang musbuk pada aku tu adalah semuanya ada pada aku. Nah, tengok dia letak diri dia serendah-rendahnya. Ha, uh, dan dia sambung lagi dia kata wa ma khafiya anka a'zam hak tu yang mu tahu je yang mu sebut aku ni pendusta ahli maksiat kaki apa kaki itu kaki ini dan sebagainya itu yang mu nampak je dia kata wa ma khafiya anka a dia kata yang tersembunyi daripada engkau yang kau tak nampak ketika aku duduk di aku duduk tidak ada di depan kau dia kata tu lebih besar lagi dia kata lebih hebat dan lebih dahsyat lagi aku ni sebenarnya pada pada apa pada, pada pada sepatutnya ha gitu maknanya aku ni lebih rendah daripada apa yang kau sebut lagi aku bukan setakat pendusta bukan setakat apa, apa ahli maksiat bukan setakat kaki tu kaki ni maknanya aku lebih dahsyat lagi kalau mudahu apa mudahu batin aku kalau mudahu ketika aku apa aku ti, aku berada di alam di, di raib engkau maknanya aku tidak ada di depan engkau aku lebih dahsyat daripada tu lagi Aa, bila begitu, bila itu jawapan yang diberi oleh Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Jawab lelaki tadi, aku bersaksi dengan Allah Ta'ala, engkau adalah keturunan Rasulullah. Ha, bak keturunan Rasulullah akan mewarisi akhlak Rasulullah. Orang yang apa keturunan Rasulullah pasti pasti akan mewarisi akhlak Rasulullah. Ha, bak tadi boleh senyum ya, orang, orang cendah dia. Sebab orang yang lagi dahsyat mendapat celahan ialah Rasulullah. Ha, ialah Rasulullah orang yang paling benar. Rasulullah ni terpelihara daripada berdusta. Kita mana ada terpelihara? Kita bukan maksum. So kalau orang kata kita pendusta, layak tak? Memang layak. Kita memang ada dusta dalam hidup kita. Ha, kita mesti ada dusta. Abang tengok dia tu tadi. Eh? Mana ada? Ha, dusta ada tu. Ha, berapa kali dah bini kita tanya? Ayah abang nampak dok tengok orang lain. Eh mana ada tak ada eh? Mana nyado kita dusta. Walaupun bukan soal agama. Ha, kita hanya dengan bini kita cari helah supaya kita ni tidak dicerai oleh bini. Ha, bini juga kita dengan 100 talak lah ya, dia. Ha? Cuma nak beritahu ni Ali Zainal Abidin ni dia boleh duduk dalam keadaan sopan gitu. Ahli keluarga Rasulullah mewarisi akhlak Rasulullah. Sehingga dia bersaksi, aku bersaksi memang kau ni adalah keturunan Rasulullah. Bila dia kata begitu, kenapa sebenarnya? Apa, bila bila, bila dia, dia, bersaksi bahawa ini keturunan Rasulullah, maka jawab Ali Zainal Abidin. Dia kata, e Engkau kau nak apa-apa upah daripada aku tak atas nasihat yang kau bagi pada aku. Ha -ha. Tinggi tuan-tuan akhlak orang ahli Allah ni. Ha? Ibaratnya caci, maki semua tu adalah nasihat, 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 nasihat huh? Nasihat, nasihat daripada mana? Pada hakikatnya Tidak, dia tak nampak pada orang ni Mari daripada orang, mari daripada zat yang menuturkan orang ni Orang kata dia penjahat Siapa yang menuturkan lisan orang ni supaya kata kita penjahat? Orang kata kita ni tak ada sobar Siapa yang men menarik lisan orang ni mengatakan kita tak ada sobar? Kalau bukan Allah So Ali Zainal Abidin menganggap itu nasihat. So kau nak upah apa daripada aku? Dia kata aku sebenarnya begini. Ada orang upah aku. Kalau kau boleh buat apa buat Ali Zainal Abidin ni jadi marah, aku akan bayar kepada kau 100 dinar. Aku akan bayar kepada kau 100 dinar. Ali Zainal Abidin dengar perkataan tersebut senyum pula. Dia kata kenapa kau tak bagi tahu aku? Dia kata tak payah engkau datang dalam apa, dalam keadaan demikian. Gi bertemu dengan orang-orang yang tak apa dengan orang-orang yang demikian patu ambil upah daripada dia untuk buat benda-benda ni. Baik kau datang berjumpa dengan aku je engkau nak 100 dinar. Ha ambil 100 dinar aku bagi pada engkau. Ha ni orang ahli ha, boleh kita bagi upah kita orang caci kita. Oh minta maaf lah siapa ke mati dak kita. Itu uh, ha, nak beritahu jiwa andai jiwa tu jernih bersih Ada orang salah Dia boleh jadi uh, Sebab Ali Zainal Abidin bukan malaikat Dia bukan Rasulillah Dia adalah manusia yang Allah Ta'ala beri kefahaman pada dia Dan tak mustahilkah kita untuk sampai Tak mustahil Allah Ta'ala boleh bagi Atas kita istiadat nak kedok perangai tu Nak kedok akhlak-akhlak tersebut Andai kita nak Allah Ta'ala boleh bagi Uh, cuma kita tak ada apa tak tak ada tak ada tak ada rasa no. Ha, uh, tak ada rasa apa? Aku ni tak sapa dah. Ha, jawab dia, hmm? jawab dia dak. Baik. Uh, jika engkau tidak butuh kepada hadiah itu, wazan oh, dah. Mana tadi? Jika engkau tidak butuh, eh, bukan. Jika ada seorang muslim yang berkenan memberimu suatu hadiah. Ha, uh, andai ada orang nak bagi hadiah kepada kita dengan cara yang baik maka terimalah hadiah itu jika engkau membutuhkannya maknanya kita perlu kepada hadiah tersebut maka bersyukurlah kepada Allah kerana yang memberimu hadiah seperti itu hanyalah Allah semata-mata namun ia hanya melalui perantara seorang muslim dan engkau harus berterima kasih kepadanya Ah ha, gitu agama ajar pada kita ayah bagi duit pada kita bagi pakar pada kita bagi makan pada kita terima kasih tapi bukan ayah tu yang memberi rezeki pada kita. Allah. Ha, jangan terhenti di ayah. Ayah tu adalah asbab. Allah Ta'ala jadikan melalui ayah, melalui ibu kita, itu asbab. Kalau kita berhenti di setakat ayah kita, jawab dia kita beriman dengan asbab. Kan lah? ha, kalau yakin sungguh, duduk di yakin kita. Duduk di yakin bahawa yang memberi rezeki ni, ayah kufur kita. Ha, boleh jatuh kufur kalau kita yakin sungguh-sungguh mak ayah lah yang memberi rezeki pada kita. Putu dengan Allah Taala. Ha, jawab dia kufur. Ha, cuma kita ni tak sampai peringkat tu. Cuma nampak macam gitu. Ha, nampak nampak macam gitu. Tapi kalau tanya siapa yang bagi rezeki sebenarnya? Allah. Ha, Allah Taala yang bagi rezeki. Sebab tu pada hakikatnya yang memberi rezeki ialah Allah. Adapun ayah, adapun ibu, adapun kerajaan, adapun siapa sekalipun, majikan kita, bos kita yang bagi gaji pada kita tu asbab yang Allah Taala jadikan. Tak lebih dan tak kurang akan datang pada kita sebab Allah Taala dah tetap dah rezeki orang ni banyak ni, rezeki orang ni banyak ni, rezeki orang ni banyak ni. Selagi mana takbir rezeki, selagi itulah kita akan hidup di dunia ni rezeki engkau sebanyak ni untuk dunia ni. Ah ha, maka selagi mana tak habis lagi itulah kita akan hidup. Bila dah habis ah ha, barulah kita dimatikan oleh Allah Taala. Sebab habis dah rezeki kita di dunia, di akhirat pula tunggu baik. Ha, jadi kalau orang memberi pada kita, terima hadiah tersebut dengan cara yang baik, ambil hadiah tersebut, hadiah yang diberi tu. Apa ha, apatah lagi kalau kita berhajat. Kita berhajat kepada pemberian tersebut. Ha, ha. jika engkau tidak butuh, tidak berhajat kepada hadiah tu Maka perhatikanlah baik-baik apa yang terbaik bagi hatimu. Ha, berarti tengok molek-molek. Orang bagi pada kita, kita tak perlu. Orang bagi shawl pada kita, contoh. Orang bagi shawl pada kita, kita tak perlu. Sebab apa? Kita banyak sangat dah shawl dalam apa? Dalam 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 almari rumah kita. Banyak sangat dah ridah rumah kita. Banyak sangat dah. Tak nak dah lah kita Kita pun tak beli dah. Ha, dulu duk beli orang bagi dan sebagainya. Ha, bila kita tak perlu tengok hati kita saat kita nak menolak ataupun saat kita nak mengambil. Ha, kata Habib ada apa? Kata Al Habib Abdullah Alawi Al Haddad dalam kitab lain dia sebut iyaka waradda. Beringat ketika engkau menolak pemberian orang. Apa yang ada dalam jiwamu saat engkau menolak? Orang bagi kalau kita ambil kita perlu kita ambil dengan cara yang baik. Kalau kita tak berhajat, kita nak tolak pemberian orang. Tengok dalam hati kita. Apa yang ada dalam hati saat kita tolak? Adakah kita tolak kerana nak suruh orang nampak kita ni zahid? Nak nampak bahawa kita ni orang yang tak ada hubud dunia. Orang bagi hadiah pada kita kan? Eh? Ghaliknya jiwa manusia ni nak pada hadiah eh uh, nak pada hadiah sebab hadiah ni diberi dalam apa hadiah ni diberi dengan perasaan kasih sayang dia beza dengan sedekah sebab tu baik tak dia makan sedekah dia kena makan apa dia kena makan uh, kena makan hadiah apa hadiah hadiah dia boleh terima dia boleh ambil tapi dia tak boleh terima sedekah sebab hadiah ni diberi dengan kasih sayang adapun uh, sedekah diberi dengan dengan paksa ha uh, wajib mengeluarkan zakat ha uh, batu ahli bait tak boleh makan zakat sebab diberi dengan paksa Orang tak nak bagi pun kalau boleh Tapi sebab syariah mari paksa kita Khuz min amwalihim sadaqatan Ambil Dengan perintah Khuz suruh ambil Maknanya kerajaan wajib dia ambil Daripada orang yang enggan mengeluarkan zakat Sebab itu Abu Bakar as siddiq memerangi Orang yang apa Orang yang Al-mani'i Apa Mani'i zakat Zaman apa Zaman Abu Bakar as siddiq Memerangi orang yang Mani'i zakat ni Orang yang enggan mengeluarkan zakat dia wajib. Ha, jadi paksa. Sedekah adalah satu bentuk paksaan. Adapun hadiah, kita bagi pada orang yang kasih. Ha, itu sesuai untuk ahli keluarga Rasulullah. Ha, sebab itu sepatutnya ahli keluarga Rasulullah yang masih berbaki pada hari ini tak sepatutnya jadi orang yang meminta-minta. Sebab dia ada hak. Hak yang telah ditentukan oleh agama. Itu satu perlimanya, harta itu ada bahagian-bahagian dia untuk ahli keluarga Rasulullah. Ha, cuma tak jadi gitu sekarang dalam masyarakat kita. Baik. Uh, saya nak sebutnya tadi bila orang datang bagi pada kita duniawi kita nak tolak ha, tengok dalam hati kita andai kita menolak itu dalam keadaan kita nak menzahirkan diri kita tak berhajat pada benda ni diri kita orang yang zahid diri kita orang yang tidak tomok tidak ada tomok maka sebaiknya kita terima ha, tapi kalau diri kita pada masa tu selamat daripada sifat tersebut tolak tak apa Ha, tapi kalau tak selamat diri kita, baik ambil. Biar orang kata dia ni tomok. Ha. Uh, mengajar tasawuf dia ni, orang bagi duit ambil semata. Ha, biar orang kata tomok dia ni, orang bagi berapa? Orang orang tanya dia harga, dia letak lalu, lima ratus dia ada. Uish, mengajar tasawuf lima ratus ni. Ha. Biar orang kata kita lebih rendah. Orang tengok di Zahir kita, biar, biar orang pandang kita lebih rendah daripada tu. Ha? Daripada kita menzahirkan aku ni orang yang tak cinta dunia Eh hey, tak payahlah tak payah tak payah ha, ada, ada juga jenis penyangak kita Tak lah tak payah macam Piramli kan ya? Cerita apa dah? Bujang lapuk kau yang yang Saloma bagi duit tu Ada dah ayah hantar daripada mereka kepada dia sebut? Mana ada ayah dia duduk sana? Ha, mana? Nasib Labu Labi kan? Ya? Nasib dolami eh Doremi Oh tuan-tuan tak tengok juga Piramli? Bagus lah tuan-tuan ni Tak tengok TV dah tengok apa? Pawagam je Ha? Waktu apa tak payahlah tak payah tak payah last sekali dia ambil ah, zoom bawa pergi apa naik taksi tapi tak guna juga duit tu keluar duit dalam telinga orang zaman zaman keluar hmm. ha tiap tiap hari sini malam malam Selasa ada Piramli. Nah ha, malam ni tapi pukul 10 tuan-tuan jangan risau lambat lagi baik uh, dia bertembung sekarang ni Piramli dengan ngok ngek ha uh, cik ngok ngek pun nak tengok juga Piramli nak tengok juga hmm. baik last sekali tak payah tengok belakang baik mana tadi Ah ha, tu kalau orang bagi hati kita boleh menerimanya dengan baik ah ha, maka ambillah. Ha, tapi kalau hati kita nak menzahirkan bahawa kita ni orang yang yang apa yang yang punya akhlak yang baik, tak cinta dunia, ah ha, lebih baik kita ambil biar orang tengok kita tamak. Ha, biar orang tengok kita ni orang yang belum apa belum belum bersih lagi jiwa daripada sifat-sifat tamak tu. Jika menerimanya adalah terbaik bagimu, maka terimalah. Atau jika engkau tidak membutuhkannya, tak berhajat, maka tolaklah dengan sikap lemah lembut. Agar tidak menyakiti perasaan orang yang memberimu hadiah. Kerana kehormatan seseorang Muslim di sisi Allah Ta'ala sangatlah besar. Ini saya sebut dah. Kehormatan seorang Muslim itu lebih besar. Bahkan kata Nabi, seorang Muslim itu lebih mulia di sisi Allah daripada Baitullahil Haram. Ha, daripada Kaabah lagi. Ha? lebih mulia kalau seorang apa seorang muslim sebab apa dalam dirinya ada iman. Ha, iman itu lebih berharga adapun apa adapun Baitullahil Haram itu adalah batu. Ha, dia adalah apa adalah batu maknanya makhluk yang jamadat adapun manusia ni bila ada iman dalam diri dia ada ada, ada ada iman walau sikit dia tetap mulia di sisi Allah Taala. Ha, cuma tahap kemuliaan tu berbeza-beza lah. Atqakum. Ha, tahap ke, apa tahap ketakwaan dia. Ha, sebab tu dalam fiqh dia ajar pada kita lepas daripada semayam, imam mengadak ke arah makmum. Sebab apa? Jemaah oh manusia itu lebih mulia daripada Kaabah. Ha, dia tak suruh kita mengadap dia ke arah kiblat ni. kecuali, ha, kecuali kalau imam tu jenis pemalu dia ada ha? Eh hey, malu eh dia kata aku nak mengadap ke arah makmum, aku tak boleh tengok makmum dia tu. Huh? Aku berdoa pun jadi rasa lain je kalau aku tengok makmum. Jadi uh, jadi rasa macam lebih khusyuk daripada daripada biasa. Ha, bila tengok makmum ha, gitu, pandang-pandang ha, pandai-pandai gitu. Cuma ha. khilafu aula dia panggil. Menyalahi yang paling aula bila kita tak menghadap ke arah makmum. Nah, bagi imam lah adapun kalau kita sembahyang seorang diri tak ya paling lah. Uh, paling juga dia pun. Uh, tu paling nak tengok janda kan dia. Uh, mana tadi? Uh, Agar tidak menyakiti perasaan orang yang memberimu hadiah kerana kehormatan seorang muslim di sisi Allah Taala sangatlah besar. Janganlah engkau menolak hadiah dari orang lain dengan harapan agar dirimu dipuji orang lain. Janganlah engkau menerimanya dengan rasa tamak. Jika engkau menerima suatu hadiah dengan rasa tamak, maka hal itu lebih baik bagimu daripada daripada jika engkau menolaknya agar engkau dikenal sebagai seorang yang zuhud dan tidak cinta kepada dunia. Ada seorang sahabat, tuan-tuan ada seorang sahabat cerita pengalaman dia dia kalau dia mengajar kalau orang tanya dia berapa dia kata saya tak tahu berapa kalau tuan-tuan bagi tuan-tuan bagi tak cukup saya tak minta lebih tak minta tambah kalau tuan-tuan bagi lebih saya tak pulangkan dah nah pulanglah pada tuan-tuan nak bagi berapa ha? Lepas patu dia ambil dia ambil bukan balik buka untuk dia tengok berapa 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 dah. Dia balik bagi kepada bini dia ha, Sebab bini dia tak bekerja Jadi balik bagi kepada bini dia ha, Pandang-pandang lah Untuk bini dia guna Adapun dia dah bekerja dah ha, Adapun ceramah-ceramah Tazkirah-tazkirah tu Itu sampingan orang panggil Sebab apa? Sebab dia orang alim ha, Rezeki dia murah Orang panggil situ sini dan sebagainya Dah hatta hari minggu pun tak duduk ha. Tapi setiap orang yang bagi tu Balik bagi kepada bini dia ha, Mula tengok berapa Tebal kau nipis kau Tebal boleh jadi tebal singgit-singgit boleh jadi juga, bukan tebal yang seratus-seratus, tebal seringgit-seringgit. Paling buka bila tengok ada seratus keping, seringgit. Hmm, seringgit tebal molek, eh macam sepuluh ribu ni. Haa, ada orang macam tu. Tapi bagi dia, benda yang ada pada dia, siapa nak, ambil. Shawl dia pakai, harga dua, tiga ratus orang bagi. Tapi bila orang nak, ambil. Itu sunnah Nabi yang kita tak buat sekarang ni. Nabi tak pernah tolak apa yang orang nak dengan dia. Haa, nah, tu iftar Nabi. Sifat Nabi ialah Nabi ni melebihkan orang lain yang ada pada dia nak tukar. Orang ni punya syal harga 20 ya. Yang kita pakai atas baru ni harga 2-300. Tapi bila orang nak ambil. Ha, sebab tu kadang-kadang dia, dia kata cincin -cin, tak lekat dia dia. Orang salam dengan dia orang tengok cincin. Ustaz bagi kat saya cincin ni ambil. Ha, tahu apa? Tapi dia kata bila kita buat gitu. Kita jadi orang yang pemurah gitu. Allah Ta'ala ganti balik. Ganti balik, ganti balik. Ha, siapa peringkat kereta yang dia naik, apa SUV kereta dia naik, dibayar oleh anak-anak murid dia. itu ha, kata rezeki bila dia bila dia apa dia beramal dengan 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 sunnah nabi jiwa dia jiwa yang jernih yang apa yang yang tidak ada tamak dengan dunia Allah Taala ganti dengan benda lain pula benda lain benda lain pula itu ha, pengalaman apa, apa pengalaman sahabat yang bercerita baik Ha, jadi, kalau engkau diberi, ha, kau ambillah. Nah, tapi dengan syarat, nah, nak tolak ataupun nak terima tu, dia kata, tengok dalam hati engkau. Jika engkau menerima suatu hadiah dengan rasa tamak, maka hal itu lebih baik bagimu timur lah. Daripada jika engkau menolaknya, agar engkau dikenal sebagai orang yang zuhud dan tidak cinta kepada dunia. Itu ha, tak patut ha, kita buat itu. Kerana kejujuran tidak dapat dikelabui oleh sikap apapun. Kerana Allah Ta'ala selalu menjadikan petunjuk bagi orang yang baik, agar dia tidak salah dalam perilakunya. Itu ha, sebuah sedikit berkenaan dengan nasihat yang ke-14. Baik. Akan datang insya-Allah janganlah berharap diberi kasyaf. Ha, dalam mendekatkan diri pada Allah Taala ni andai ada benda-benda pelik yang Allah Taala bagi pada kita. Ha, jangan duk terhenti di situ. Ha, boleh benda pelik berhenti setakat tu lagi tu. Ramah Ha, ramai orang yang salih ila Allah ni boleh benda pelik. Terhenti situ. Jadi tak bomoh. Ha, sebab dia dapat dalam dalam mimpi kau ataupun dia dapat ilham kau ayat-ayat tersebut boleh mujarab pula terhenti situ jadi tak bermo tak sabar pada Allah taala ha, baik tu akan datang insyaallah wallahu alam wa ilmuhul atam sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلي اله وصحبه اجمعين